mancing, Mang? Iya, boleh. Belum boleh samperin. Ay, mana dari tadi mancing belum boleh nih. Lah, tadi lah. Batuk apa? Batuk ini udah lama, hampir sebulan. Malam-malam mancing. Iya, mancing, Kak. Kenapa kau mancing? Batuk, Cak. Iya, aku udah lama, hampir sebulan. Malam-malam keringet, adem-demem. Besar dah, Pak. Aduh juga lu tak dapat tu. Emang kalau keringat malam tu pak, keringat malam. Tujuh bulan dah hilang-hilang macam ni. Iyo, bulan, tujuh bulan. Cuba telefon. Iyo, cuba lah kalau dia kawan-kawan. Halo, halo pak, mana pak? Ini nak kak, pak mama aku nak batuk. Ayo, ayo. Besok kak ya, bisa dibawa ke puskesmas kak ya? Ah, ya, ya, ya. Makasih kak ya. Yo, salam. Nah, buat apa nih? Ya sudah, besok kita ke puskesmas ya. Iya. Ini bapak